Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sekarang jam menunjukkan pukul 7.30 malam. Sekarang peralihan langit daripada cerah ataupun mendung kepada gelap. Mari saya kongsikan bersama anda selama beberapa minit untuk kita lihat pergerakan daripada jam 7.30 malam daripada langit yang masih lagi cerah kepada langit yang gelap. Kiranya anda sukakan video ini, sila subscribe, like, komen dan share dengan teman-teman anda di mana saja mereka berada. Kepada yang telah subscribe, saya ucapkan ribuan terima kasih. Semoga Allah permudahkan rezeki anda. Tonton dulu 3 minit sebelum subscribe, like, komen dan share untuk mengelak daripada berlakunya spam. Kalau tuan-tuan lihat di ufuk langit ini, tuan-tuan akan dapati sekarang ni cahaya langit telah bertukar menjadi sedikit kemerahan. Ini menunjukkan bahawa matahari sudah mula terbenam.
Demikianlah tuan-tuan keadaan langit petang yang saya dapat kongsikan bersama anda selama lebih kurang 15 minit. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.